Gembira tepuk tangan. Tepuk tangan cepat, tepuk tangan. Kalau anda gembira tepuk tangan. Kalau anda gembira beginilah caranya. Kalau anda gembira tepuk tangan. Kalau anda gembira hentak kaki. Kalau anda gembira hentak kaki. Kalau anda gembira beginilah caranya. Kalau anda gembira hentak kaki. Kalau anda gembira pegang pipi. Kalau anda gembira pegang pipi. Pipi. Kalau anda gembira beginilah caranya. Kalau anda gembira pegang pipi. Kalau anda gembira pusing badan. Kalau anda gembira pusing badan. Cuba deh pusing. Kalau anda gembira beginilah caranya. Kalau anda gembira pusing badan. Okey, tepuk tangan pandai.